Kabinet keempat Esteri teruskan ke destinasi seterusnya di Kuala Lumpur selepas Johor Bahru, Kuantan dan Batu Kawan Pulau Pinang. Berlangsung di perkarangan Stadium Bukit Jalil, Kabinet keempat edisi keempat ini merupakan yang terakhir bagi 2013. Esteri memberi peluang kepada pelanggannya serta orang ramai merasai dunia sebenar Esteri dengan pelbagai acara menarik di lima zon, sukan ekstrim, hiburan, universal, cilik dan informatif. Esteri Awani di bawah zon informatif menyediakan pelbagai acara antaranya Liga Mini Ram, Adrenaline, sesi uji bakat pembaca berita dan uji bakat kanak-kanak Festival Tun Malaysia 2013 yang mencungkil bakat muda dalam dunia animasi tempatan. Panel keempat Esteri berlangsung pada Sabtu dan Ahad dari 10 pagi hingga 10 malam dengan sasaran pengunjung 250,000 orang. Dan bagi mendapatkan perkembangan terkini dari Bukit Jalil, kita ikuti laporan wartawan Hairunisa Kasnun. Silakan Nisa. Baik, terima kasih Biha di studio. Saya kini berada di atas Liga Mini Ram Adrenaline di mana kita tahu selain daripada sesi uji bakat dan sesi uji bakat yang diadakan di Bukit Esra Awani, kita juga ada Liga Mini Ram Adrenaline di mana kalau kita perhatikan, kalau mengikut rekod dah sejak daripada 3 destinasi yang lepas iaitu di Pulau Pinang, di Kuantan dan juga di Johor Bahru, Liga Mini Ram Adrenaline ini mendapat paling antara yang mendapat tumpuan ramai. Dan bagi mengulas lanjut mengenai apakah yang menarik di Liga Mini Ram Adrenaline ini, kita bersama ketua juri Liga Mini Ram Adrenaline DC, kita bersama Maris Han. Maris, terima kasih kerana sudi bersama kami di Bulletin Awan ini. Okey Maris, mungkin boleh kongsi dengan kami apakah kualiti yang diperlukan dalam Liga Mini Ram Adrenaline ini. Okey, first thing kita nak tengok sebab ni extreme sport kan, kita ada BMX dengan skateboard. So kita perlukan dia punya technical ability lah, sebab ini satu division lain antara extreme sport. Dia ada banyak division eh. Mini Ram salah satu division dia. Selain daripada itu kita ada street, kita ada vert kan, kita ada mega ram. So ini adalah mini ram, maksudnya ialah mini kepada vert. So tak perlukan padding kan, banyakkan dia lagi safety daripada vert tu lah. So okey lah, kualiti yang kami cari ialah sekarang mereka pun dah mengalih ke aliran ni sekarang. So ada banyak skatepark-skatepark sekarang so dah main dengan cara ni. So okey lah, not bad lah. Malaysia punya kualiti is there lah. So kita tahu apa ni, keputusan pemenang BMX telah pun diumumkan dan tinggal keputusan untuk skateboard. Dan bagi anda sebagai ketua juri, bagaimana anda menilai mereka ni untuk diiktiraf sebagai pemenang? Okey, satu mini ram dia sempit. Kan? Dia sempit and then dia perlukan planning yang betul. So kita kena plan, dia tak boleh ada error langsung sebenarnya. Sebab once ada error dia bagi 4 run, once ada error dia keluar. So dia kena plan lagi 3 run dia yang tu. Sebab dia bagi 3 run, satu run bagi 45 second. So dia tak boleh ada error langsung. So kena plan tu betul macam mana kita nak buat flow run tu. So trick pun banyak. So dia sempit. So individu kena plan lah. So mostly yang menang competition yang past 3 yang kita dah lalui ni tu, tengok dia punya flow dan run mereka, mereka kaji macam mana mereka dah buat risikan dengan dia punya tu. So itu sebab dia jadi pemenang. Dan kualiti kat situ pun is there lah. Dia cakap dia ada kat situ. Maksudnya cabaran pada mereka ni agak kuat juga sebab macam Maris cakap tadi, dia sempit dan tidak boleh melakukan sedikit kesilapan pun kan. Okey, jadi mungkin Maris boleh kongsi sikit secara ringkasnya apa yang ada untuk hari ini dan esok. Okey, hari ini kita ada BMX last stop baik kat sini kan. So sebanyak keempat inilah part dia, stop keempat. So hari ini kita ada BMX final. Nak mengesahkan kejuaraan seluruhan sudah tahu. So tak ada kejuaraan seluruhan, semua seluruhan semua datang sini, datang tengok je mungkin. So besok kita ada drama untuk skateboard. So skateboard ada banyak ruang lagi untuk mereka untuk menang yang ikut kita punya jelajah kita ni. So ada banyak lagi mereka-mereka berpeluang untuk memenangi juara keseluruhan. So pastikan esok masih lagi banyak orang akan singgah sebab ramai besok yang datang sini nak tengok drama apa yang berlaku. So harap-harap datang ramai-ramai ke planet keempat ni lah. So dekat mini ram ni terutamanya. Okey baik, terima kasih Maris kerana sudi berkongsi maklumat bersama kami di Bulletin Awal ni. Itu tadi Maris Han, ketua juri bagi Liga Mini Ram Adrenaline DC yang berlangsung di planet keempat Esteri yang terletak betul-betul berdepan di booth Esteri Awani. Dan pastikan anda jangan lupa
lupa untuk singgah di bus kami kerana kami juga menyediakan, seperti saya maklumkan, kita ada sesi uji bakat pembaca berita di mana sebelah pagi tadi telah berlangsung dan sambutan alhamdulillah agak menggalakkan, dan kita akan terus sesi uji bakat ini akan terus dilangsungkan bagi anda mengasah bakat sebagai pembaca berita. Sekian dulu daripada kami di Bukit Jalil, kembali ke studio bersama Biha. Terima kasih. Itu dia Harunisa Kasnun yang melintas langsung di Bukit Jalil.